기본 얇. 야, 와, 그래, 이렇게 본다니? 문자지? 죽어, 많이 죽어, 아파? 맛있어? Pondan makan pondan. Habis tu perempuan makan perempuan tak sedar pula. Perempuan makan perempuan lagi lah makan makan sedara. Pondan makan jenama pondan. Tak ada efek apa-apa. Orang. Makan sesama sendiri lagi jahanam. Pondan berkelas bukan minta hasil orang, kan? Ha, tak tahulah apa diorang sakit hati dengan Sajat. Sajat boleh bagi rate. Dia tak manis. Rasa makan macam kek-kek buah macam tu, manis-manis buah. Rembuk. Mudah, contohlah kalau kita nak pergi camping ke nak apa ke, mudah dimasak, sedap. Sama pula dia jenama pondan, I boleh bagi dia 20/10. Sebab dia tak renyah. Kek pondan memang bermanfaat. 20/10 terbaik. Pondan memang tak renyah je. Pondan mana-mana boleh hidupnya. Pondan kau campak mana pun dia boleh. Dah longkang pun dia boleh hidup. Pondan dia tak kacau orang. Biasanya yang kacau orang ni, perempuan perempuan yang suka kacau perempuan. Pondan, dia tak kerti nak kacau-kacau orang ke nak jumpa diri sendiri je. Kalau perempuan, kau tengok. Kawan sendiri pun boleh makan. Kawan sendiri boleh makan. Kawan sendiri pun boleh jealous. Kawan sendiri boleh jealous tu kawan perempuan tu. Mana? Kita orang tak. Kita orang beginilah mampus. Pandailah kau.
Sebab itulah perempuan banyak suka kawan pondan. Sebab pondan ni jujur. Pondan tak ada cemburu apa. Sebab pondan pun idolakan perempuan. Sebab itulah pondan tak kira. Sebab itulah bila perempuan ambil lelaki pondan, ambillah nak. Tak kisah. Ha, macam tu. Sebab pondan boleh terima. Tak apa kalau lelaki tu cari perempuan okey. Sebab dia benar-benar. Tapi perempuan tak. Perempuan akan sakit hati bila perempuan celah. Sebab dia ada nonok. Kalau dia nak cakap nonok lagi, memanglah sakit hati. Tapi sakit hati dia. Tapi kalau pondan, contohlah pondan kan. Oh yelah. Mak ni walaupun bernonok, tapi mak nonok mak. Mak terowong lekas. Dia terowong bersepadu. So, mesti dia pergi yang bersepadu. Yang lekas ni, lekas jalan, lekas pergi. Tiba.